Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang masuk tahap keempat bukan sahaja untuk memutuskan rantaian pandemik COVID-19. Sebaliknya, ia terselit banyak hikmah dan kita menjadi lebih prihatin untuk membantu golongan yang susah. Seperti mana kedaifan hidup seorang ibu tunggal yang disahkan mengidap penyakit kanser pangkal rahim sentiasa mendapat perhatian pelbagai pihak. Rugayah Brahman, 48 tahun yang menetap di kampung Telaga Papan, Penarik Setiu, Terengganu, disahkan mengidap penyakit kronik itu pada tahun 2016. Keadaan kesihatannya kini semakin merosot sehingga hilang selera makan dan tutur katanya semakin lemah. Seharian dia terlantar di sebuah rumah yang usang, kediaman pusaka orang tua yang sudah lama meninggal dunia. Walaupun begitu, bantuan barangan keperluan harian sentiasa disalurkan oleh MPKK dan badan bukan kerajaan, NGO seperti Rimbunan Kasih, Sekolah Menengah Kebangsaan Penarik Setiu. Tetapi apabila Rogayah mengadu sakit, ahli keluarganya tidak dapat membawanya ke hospital kerana tidak mampu membayar caj rawatan hospital yang tinggi. Ini disebabkan beliau tidak memiliki MyCard dan dikategorikan sebagai bukan warga negara Malaysia. Anak IC. Lagi mana ke pagi? Enam. Tanya dia apa nak IC sana? Ha, apa mana IC? Ini sakit ni. Nak supita? Ah. Nak IC tu. Kesapa mara ya? Banyak dah. Korang kapung ni. Korang kapung. Menurut anaknya, Nur Akmar Rusdi, beliau pernah cuba membawa maknya ke hospital di Kuala Terengganu untuk mendapatkan rawatan penyakitnya itu. Bagaimanapun, beliau terpaksa membatalkan perancangan itu apabila pihak hospital perlu akur dengan prosedur mengenakan caj bukan warga negara sekiranya tidak mempunyai MyCard. Beliau sudah merujuk masalah MyCard ibunya kepada Jabatan Pendaftaran Negara JPN. Dan Jabat Parlimen Setiu juga turut bekerjasama dengan JPN bagi menyelesaikan masalah itu. Seorang lagi adik lelaki ibunya yang menetap di Gua Musang, Kelantan juga mempunyai masalah yang sama. Bagaimanapun, 6 adik-beradik ibunya yang lain berjaya memperoleh MyCard pada tahun 2010. Akmal memberitahu kesukaran dokumen terpenting itu kerana ibunya dilahirkan di negara jiran dan kemudian selepas itu berpindah ke Setiu tanpa sebarang dokumen kelahiran. Bila JKM JPM itu dikabar mak tu banyak lain tu. Jadi bila nak pergi bila banyak lain tu, dia nak surat kelahiran belah lain tu kan. Tapi dia tak daftar juga belah lain tu. Otomatik dah tak ada bukti kelahiran dia belah lain tu. Ha, kalau tu dia nak bidang. Dah bidang mati dah lah. Macam mana ni dia tak ada. Bidang pun tak ada jumpa. Mati dah. Keping dokumen pun tak ada. Jadi payah tu je lah. Nak urus saya payah lah. Ha, payah ha. Sejak Perintah Kawalan Pergerakan PKP pertengahan Mac lalu, Nur Akmal hilang sumber pendapatan sebagai ejen tiket bot apabila syarikat yang membawa pelancong ke Pulau Redang terpaksa menghentikan operasi mereka. Beliau bagaimanapun bersyukur apabila menerima kunjungan Jabatan Kebajikan Masyarakat bersama MPKK yang memaklumkan bahawa keluarga ini mendapat bantuan pesakit terlantar sebanyak RM350 sebulan. Bantuan itu akan disalurkan bermula bulan Jun ini. Dalam bulan Jun. Oh, itu satu apa? Satu berita yang ni lah. Kita satu, boleh meringankan beban dia. Ini bantu bulan ni dah. Bulan ni kan bukan bantu orang off dia. Yang off tu yang lepas. Akmal yang sudah mempunyai keluarga sendiri dan seorang lagi adik lelakinya bergila-gila menjaga ibu kesayangannya itu. Bersama juru kamera, Salam Aziz Saleh, Yusof untuk Selamat Pagi Malaysia.